malam ini kita saksikan bahawa janji Allah itu adalah benar setiap yang hidup pasti akan merasa mati buat kita yang hidupkan yang selalu lupa akan mati asyraqat nafsi bi nur min عبادي وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد Zambi Aziz Dalam SPJM tu saya hanya wakil sebagai Kenapa? Uh, dengan, dengan kita cakap tau kita sebagai hubungan hubungan yang Proses pengurusan jenazah dimulai dengan mandi jenazah yang dilakukan oleh beberapa orang yang arif. Kebiasaannya, lelaki akan menguruskan jenazah lelaki dan sebaliknya untuk jenazah perempuan bagi menjaga aurat si mati. Proses untuk mengkafankan jenazah dilakukan menggunakan bahan-bahan seperti kain kafan, air mawar dan juga kapur barus. Setelah itu, jenazah akan disolatkan di masjid ataupun di rumah mengikut keselesaan waris mati. Proses terakhir iaitu penguburan dilakukan dengan menguburkan jenazah di tanah perkuburan Islam. Kini, terdapat sedikit perbezaan antara pengurusan jenazah tradisional dan juga moden. Kalau kita dapat lihat, masyarakat dahulu akan bergotong royong untuk menguruskan jenazah di rumah semati. Namun, sekarang kebanyakan jenazah akan diuruskan di hospital ataupun bilik khas oleh badan-badan bukan kerajaan iaitu NGO. Dulu, talqin dibacakan secara panjang dan penuh makna di tepi kubur selepas pengebumian. Ia berperanan untuk memberi peringatan kepada si mati serta orang yang masih hidup tentang kehidupan akhirat dan juga tanggungjawab sebagai hamba Allah. Sekarang, pembacaan talqin masih diamalkan tetapi dalam bentuk yang lebih ringkas di sesetengah tempat. Amali ini mulai berkurang atau ditinggalkan terus atas pelbagai sebab termasuklah kekangan masa dan perbezaan pandangan. Masyarakat terdahulu menjalankan kenduri secara berperingkat iaitu pada malam pertama malam ketiga, malam ketujuh hingga ke malam keempat puluh ia menjadi ruang untuk masyarakat berkumpul, membaca yasin dan mendoakan si mati sambil mengeratkan silaturahim sekarang, kenduri arwah biasanya diadakan sekali sahaja lazimnya pada malam pertama atau selepas pengambumian ada juga keluarga yang memilih untuk menyedekahkan makanan atau wang kepada pihak tertentu sebagai ganti jamuan secara besar-besaran. Dulu, kos pengurusan jenazah sangat rendah. Sebahagian besar urusan seperti menggali kubur, memandikan jenazah dan menyediakan makanan dilakukan secara bergotong royong tanpa bayaran. Namun sekarang, kos pengurusan semakin meningkat termasuklah bayaran van jenazah, upah gali kubur, pembelian kain kafan dan perkhidmatan NGO atau masjid. Ini menyebabkan keluarga perlu membuat perancangan kewangan awal, malah ada yang mengambil skim khairat kematian.